Thank you.
keras untuk diri beliau sendiri semakin sebenarnya mengejar rapat kedudukan Jorge Pereira Diaz dan kita Kunalan dua gantingan yang mantap di antara Kunalan untuk Marcus dan ketika ini Indonesia mempunyai peluang Diaz melakukan sesuatu dan ketika ini Amin Wardi Zainal dan Diaz Lucero berjaya menendangkan gol ketiga buat pasukan Trinity di minit ke-64 setakat